Okay, hi guys. Hari ni aku nak masak jjajang ramen. Okay, kalau korang tengok cerita Korea, diorang ada masak Jjangmyeon. So, hari ni aku nak buat lebih kurang Jjangmyeon lah, tapi tak sama. Okay, let's try. Okay, bahan-bahan yang digunakan ialah 2 paket jjajang ramen and tara and aku letak 2 sosej. Sosej ni aku rebus. Kentang pun jangan lupa. Korang boleh rebus kentang ni nak bagi dia lembut. Tapi aku goreng sebab aku suka goreng lagi. Okay guys, first kali panaskan minyak. Macam aku letak sikit je minyak. Okay. Lepas tu masukkan cili buh yang dah dikisar. Cili kering yang dah dikisar. Ataupun kalau korang ada serbuk cili lagi cepatlah. So aku masukkan. Korang boleh ikut, kalau korang suka pedas, letaklah banyak. Okay, kenapa aku letak cili? Sebab kita orang Melayu suka pedas. Pastilah, suka pedas. So, kalau Korea, dia orang tak letak cili, dia orang letak bean paste tu je. Okay, masak cili ni sampai dia masak, betul-betul. Okay, next, bila korang tengok cili tu macam dah nak masak, korang masukkan bawang. Okay guys, next masukkan bean paste yang dalam jjajang ramen tu. Okay, last kali masukkan ramen yang korang dah masak tadi. Lepas tu masukkan kentang. Dah siap. Jjajangmyeon is done. Okay, aku lupa nak cakap. Kalau korang nak basah-basah sikit, korang tambahlah air. Macam aku tambah juga air. So, dia jadi macam basah-basah sikit. Sedap. Okay, bye.